silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. What's up guys, selamat datang ke Arimoh Channel. Okay, untuk video kali ni, kita akan sambung projek kancil comeback. Ha, so dalam video kali ni, aku akan restore bahagian wiring. So kalau sempat, kita akan masuk enjin dekat bahagian jimbel lah. Ha, so nak tahu macam mana, jom kasi lain guys. Okay guys, ha, so ni dia keadaan enjin aku. So kalau aku tengok video lepas, aku dah siap tukar part-part baru dekat enjin ni. So semua dah settle, cun-cun macam baru guys. Memang terbaik. So, dalam video kali ni, first kali ni aku akan tukar bahagian belting. So, ni belting untuk alternator. Dalam video lepas aku tak sempat nak tukar. Lepas tu aku akan pasang bahagian drive shaft lah. So, drive shaft belah kanan ni aku beli yang panjang terus. Macam yang sebelum ni, drive shaft belah kanan aku pakai yang jenis sambung. So, kali ni aku akan pakai yang jenis panjang terus lah. So, lepas dah settle bahagian drive shaft dengan bahagian belting, aku akan beralih ke bahagian wiring. So, first kali aku akan repair bahagian ECU ni. ECU ni ada kacuk-kacuk. Ha, so, wiring ni ada kacuk-kacuk. Sebelum ni aku dah pakai management. Tapi sekarang ni management dah rosak. So, aku akan standardkan balik lah wiring untuk ECU ni. Lepas tu satu lagi. Sebelum ni aku dah pakai throttle body L9. So, sekarang ni aku pakai throttle body L6 standard punya. Jadinya wiring untuk TPS ni aku akan sambung balik lah. Sambung balik dengan wiring asal ni. Lepas dah settle wiring, engine ni dah ready. So kita akan naikkan dekat engine bay lah. So sekarang ni aku nak pasang belting dengan drive shaft dulu. Jom kasi lain guys. Okay guys, ha, so settle tukar bahagian drive shaft. So drive shaft untuk gearbox ni aku pakai gearbox 850. So aku tukar sekali dengan ni lah, drive shaft 850 cun-cun pakai yang jenis panjang punya. Lepas tu dah settle tukar bahagian belting alternator. So sekarang ni job aku, aku nak restore bahagian wiring. So untuk wiring ni aku akan balut dengan tape, electrical tape yang jenis macam ni. Cun kan. Lepas tu yang sel tape biasa pun aku akan guna juga untuk balut-balut luka-luka part-part yang wiring ECU yang dah modified ni lah. So sekarang ni aku nak restore bahagian wiring dulu. Jom kesalahan guys. Okay guys, so settle balut wiring engine. So wiring engine ni aku balut guna electrical tape yang jenis Sky ni. So cun-cun. So sekarang ni job aku, aku nak balut pula bahagian wiring EPS, power steering aku ni. Lepas tu aku nak tukar sekali steering rack. Steering rack yang aku punya ni aku tak tahulah. Sebab EPS yang jenis LC, L5 ni dia selalu problem.
Jadinya aku dah try tukar bahagian ECU, tak menjadi juga. Dah tambah grounding pun tak menjadi juga. Jadinya aku nak try tukar steering rack. Ha, kita tengok okey tak okey. Harap-harap okey lah. Ha, so sekarang ni aku nak balut bahagian wiring EPS ni. Lepas tu wiring bahagian dalam ni pun kena balut juga. Ha, kasih cun-cun. Lepas tu aku akan pasang set Samco lah. Ha, so set Samco beli yang baru. Lepas tu aku rasa engine ni dah boleh naik lah. Ha. So sekarang ni aku nak kemaskan wiring EPS dulu. Jom selain guys. Baseline gonna make man shut up. Okay guys, ha, so settle pasang wiring. So wiring semua dah kemaskan dah. Ha, ni mat sensor. Ha, semua sensor dah pasang lah. Cun-cun. So ni wiring untuk power steering. Aku dah kemaskan dah. Ni wiring untuk ECU. ECU engine. Ha, dah kemas juga dah. Lepas tu mana soket-soket yang perlu pasang. Aku dah pasang dah. So aku dah siap juga pasang steering rack. Ha, tapi aku dah cabut dia punya rear end dengan tyro end. So aku dah beli yang baru. Sebab rear end dengan tyro end dia dah lembek. Ha, jadi aku akan tukar yang baru. Lepas tu bahagian wiring engine pun aku dah settlekan dah. Okay, ni dekat engine bay. Ha, semua dah kemas dah. Wiring lampu ni pun aku dah balut sekali. Semua dah kemas. Bahagian sini pun dah kemas dah. Ha, cun-cun. So sekarang ni job aku. Aku nak tukar dulu rear end dengan tyro end. Lepas tu aku akan pasang hose Samco. Ha, Samco, hose Samco ni aku dah beli klip baru. So aku akan pasang lah. Sementara dia dekat bawah ni. Nak pasang hose Samco ni senang sikit lah. Bahagian-bahagian belakang ni. Bila dia dah enjin dia leceh nak pasang. Ha, jadi sementara dia dekat bawah ni. Aku akan pasang hose Samco. So sekarang ni aku nak pasang rear end dengan tyro end dulu. Jom selain guys. Break a bread with my young vet, where's yours a part of the gang, yo. Now we get paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you, 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now we get paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you, 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, push the... Okay guys, so settle pasang rear end dengan tyro end. So ni dia rear end yang lama. Rear end lama ni memang dah lembik lah. So untuk rear end aku pakai yang jenis kancil L2 turbo ni. Dia punya tread dia halus. Dia lain dengan kancil yang biasa. Kancil biasa dia tread kasar. Kalau yang ni dia tread halus. Lepas tu dengan tyro end aku pakai yang jenis kancil lah, kancil biasa. So cun-cun lah, memang dia punya teguh lah. Kita tarik pun enjin sekali bergegar. So bahagian
Steering rack dah siap, dah cun-cun. So sekarang ni job aku, aku nak pasang paik Samco. Ni paik Samco complete. So sekarang ni aku nak pasang paik Samco dulu. Jom kesana guys. Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she. Okay guys, so settle pasang hose Samco. So hose radiator semua dah complete. Sekali dengan bypass hose belakang ni pun dah complete. So dalam video kali ni dah banyak jugalah barang yang aku pasang. So first kali aku tukar drive shaft kiri kanan baru. Lepas tu aku dah tukar steering rack. Okay, steering rack post steering. Sekali dengan rear end dengan tie rod end baru. Memang dah kemas dah. Okay, lepas tu aku dah restore bahagian wiring. Okay, wiring dah balut. Cun-cun, sensor semua dah pasang. Okay, crank sensor, map sensor semua dah cun-cun. So, engine ni sebenarnya dah ready untuk naik ke engine bay. Tapinya, aku rasa next video aku akan masuk engine ni dekat engine bay. Disebabkan aku dah lama gila tak buat video. So, ni sebagai update lah. Dekat sebulan lebih aku tak buat video. Sebab aku busy sikit. So, jadinya ni je lah yang aku dapat share dalam video kali ni. So, next video kita akan naikkan engine ni dekat engine bay. Cun-cun guys. Okay. So, stay tune. Jumpa next episode. Bye-bye. Okay guys, so settle video kali ni. So, next video kita akan naikkan engine ni dekat engine bay. So, kau kena stay tune. Jangan lupa subscribe Azimov channel. Okay, jumpa next episode. Bye-bye. Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna